November. 251. Charlie. Victor. Cleared IFR to Romeo. Kilo. Sierra. India. As filed. Maintain 6,000. Squawk 4701. Cleared IFR to Romeo. Kilo. Sierra. India. As filed. Maintain 6,000. Squawk 4701. November. 251. Charlie. Victor. November. 251. Charlie. Victor. Runway. 7. Taxi via. Golf. Golf. 2. Papa. Papa. Hold short of runway. 7. Runway 7, taxi via golf. Golf 2, Papa. Papa. Hold short of 7, November. 251, Charlie. Victor.
November. 251 Charlie. Victor. Contact tower on 126.2. Contact tower on 126.2. November. 251 Charlie. Victor. Tower. November. 251 Charlie. Victor. November. 251 Charlie. Victor. Fly heading 070. Runway 7. Clear for takeoff. Heading 070. Runway 7. Cleared for takeoff. November. 251 Charlie. Victor. November. 251 Charlie. Victor. Contact center on 135.95. Contact center on 135.95. November. 251 Charlie. Victor. November. 251 Charlie. Victor. Fly heading 070. Heading 070. November. 251 Charlie. Victor. November. 251 Charlie. Victor. Romeo. Kilo. Papa. Charlie. Altimeter 3006. Romeo. Kilo. Papa. Charlie. Altimeter 3006. November. 251 Charlie. Victor. November. 251 Charlie. Victor, are you with me? November. 251 Charlie. Victor, squawk 4701. Squawk 4701. November. 251 Charlie. Victor. November. 251 Charlie. Victor, fly heading 360. November. 251 Charlie. Victor. Squawk 4701. November. 251 Charlie. Victor, are you with me? Squawk 4701. November. 251 Charlie. Victor. November. 251 Charlie. Victor. Squawk 4701. Squawk 4701. November. 251 Charlie. Victor.